kalau nak banding dengan ahli politik yang ada CBT, ada apa nama ni um, yang ada dakwaan saya ingat ialah I think give them a chance lah asalkan dia mengikut apa nama ni um, peraturan dan baik. juga kehendak mahkamah saya rasa saya tak nak campur. Hmm baik-baik hmm. menarik baby. Okey kita, kita, kita Kau tak puas hati dengan dia orang ke apa ni? Tak, saya ha, okey. Ha. <laughs> Nice yang so ini, yang ya ini pun apa saya, saya, tak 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 follow tapi sangat. Tapi tak kenal. Kenal lah bila tengok dia geling-geling jegil-jegil tu faham lah tapi tak faham apa apa isu dia. Saya rasa ramailah ahli ahli politik yang turut bersama-sama oh. menyambut uh, pada <laughs> malam itu. <laughs> itu. Tapi apa nama ni uh, ada ni belum apa-apa lah ya. ada apa nama lah. Um, maksudnya netizen kurang berpuas hati. Ya. Yeah. Hmm. Tak apalah, dia nak menunjukkan sokongan. Tapi uh, tak salah kan? Uh, saya back lah juga. Uh, asalkan jangan lebih sudu dari kuah, hmm. sudah lah. Kan? Saya selalunya ialah, kurang menunggang perkara yang bukan saya ingat kebakaran saya hmm, hmm. supaya dia tak jadi macam inilah. Hmm. Uh, kalau tidak, berhati-hati. Ahli politik kadang-kadang ialah kita suka tunjuk muka hmm. Kalau perkara itu tengah panas ke apa Kita sukalah tunjuk muka kan uh, Dapat gelombang Dapat menunggang gelombang itu hmm. uh, Itu peringatan kepada ahli politik masing-masing lah Kerana hmm. orang memahati hmm. Kalau kita tak nampak ke depan Tak nampak sebenarnya itu Isu yang betul-betul dekat dengan hati kita Yang kita bawa dan berjuang dalam tempoh yang lama tapi tiba-tiba bila ada gelombang kita tersengih-sengih hmm. duduk kat situ. Uh, dan yang itu satu perkara yang saya ingat ahli politik lain pun dia kurang kurang suka dengan saya lah dari segi itu ada yang kata saya ni susah nak berkawan ada yang kata saya ni judgemental kepada orang lain itu memang tugas ahli politik jadi terpulang kepada masing-masing akhirnya netizen uh. Uh. Yang Asalkan uh, saya ingat kebanyakan ahli politik ni Dia yeah. tak baca pun komen netizen Jadi hmm. uh, sebab tu dia tak kisah pun orang kata apa Tapi maybe akan scroll komen Saya scroll komen hmm. uh, Bukanlah sebab saya apa ni um, Ambil pot sangat pasal hmm. yang orang kata yeah. Sebab biasalah bila kita jadi ahli politik Kita kena ada pendirian hmm. Ada pendirian kita yang orang suka Ada pendirian yang orang tak suka hmm. Kalau kita nak nak jadi popular, yeah. jadi artis. Jangan jadi ahli politik kan. Mm -hmm. Jadi biasa lah. Tetapi komen-komen itu memberi gambaran untuk kita faham sudut pandangan kumpulan yang berbeza-beza. Jadi mm. saya memang scroll dan saya tengok. Okay, baik Wabi. Ini baru yang kedua. Korang loopkan benda tu dah berapa kali. Dia keluar pintu, <laughs> masuk pintu lambai. Kesian dia. Keluar pintu, ha. masuk pintu lambai. <laughs> kita tukar yang Wabi. Ha. Kalau tak ada penat. Okay. Ah, ha. <laughs> ya ini adalah baca. Okey. Hmm. Tak apalah tunggu dia jadi menteri luar nantilah. Oh. Ha. Uh, Takut dia nak jemput uh, Netanyahu. Hmm. Um ialah mungkin ini satu logik bagi dia hmm. sebagai menjawab uh, uh, satu jawapan pendek daripada kerajaan lah. Kerajaan hmm. kata bahawa Trump dijemput uh, supaya kita boleh berdepan dan menyampaikan pendirian kita. Okay. Jadi dari logik Wan Faisal, dah kalau macam itu baik cakap dekat Netanyahu sekalilah. Ya ya. Logik persendirian itu memang saya ingat dalam kepala dia dia boleh terima and dia boleh rationalize lah. Tetapi kepada orang ramai lah hmm. dia dia dah jadi kebudak-budakan lah. Ah. And, uh, dia macam uh, satu klip yang panggil mak Kau jauh. Macam saya kat sekolah dululah, okay. dia sambil bergaduh. Yang ini panggil bapak dia yang orang tu setan. Yang ini panggil <laughs> yang orang tu setan. Lelah kita orang semua kena tau. Lah. <laughs> uh, sebab panggil memanggil <laughs> mak bapak setan hmm. kan. Jadi yang ini ni macam dia duk berbaling batu untuk perkara yang bagi saya ialah kecil. Mm -hmm. uh, maksudnya soal, bukanlah maksudnya uh, Palestin tu kecil yeah. tapi soal kalau jemput Trump kena jemput Netanyahu itu benda dah yang sebenarnya orang Malaysia secara umumnya tahu mm -hmm. itu perkara tak masuk akal mm -hmm. yang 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 tak patut difikirkan pun tapi ni Wan Faisal after all dia nak tukar nama Reflexia. Hmm. Ha, jadi, <laughs> jadi tak terkejut lah. <laughs> okay, okay. Baik, YB. Kita tengok mungkin yang last kali. Eh, ada ha, Okay, last. Hmm. Ha, tak habis lagi isu Kampung Sungai Baru ni, YB. Ha, ha. Oh, daripada harakah kalau saya masih Menteri Wilayah pasti ini tidak jadi. Maksudnya apa? Keadaan yang berlaku. Yeah, di. Yeah. Memanglah tak jadi sebab dia orang tak pergi hasut. <laughs> Kan? sebab tengok, ah ha, tengok sebahagian daripada yang kuat sangat uh, menunggang isu yeah. ini dia dah jadi isu partisan mm. kerana telah diterjemahkan sebagai uh, secara tidak langsung kalau berada di bawah kerajaan uh, PH yeah. ataupun yang ada di EP maka orang Melayu akan dihalau daripada kawasan bandar mm. yang meniupkan sentimen ini pun daripada golongan pas pembangkang juga. Jadi mungkin itu yang dimasukkan ah. oleh Syahidan kot. Ha. <laughs> ah. Okey, baik YB. YB nak buat rating? Tak perlu. Ah minggu ni tak ayar rating. Minggu ni tak payah, lah, kita sebab rehat. Okay. Saya ingat kita nak fokus kepada bajet. Baik kot, kan. Okey YB. Jadi kita ke segmen yang seterusnya. Ni baru okeylah. Just hmm. nice. Okey YB, kita mungkin saya select satu sajalah aa hmm. uh, dan saya rasa saya kena minta izin dulu daripada hmm. YB lah sebab saya tanya terus lah uh, ini kalau dekat twitter. kenapa nak kena minta izin sebab kat twitter YB ha. dikatakan ini isu yang tak ada ahli politik pun nak ulas kerajaan pembangkang eh ya, apa ah, sebab bukan semua orang ulas ke kecuali ahli politik lah ya banyak dekat parlimen semua tu aa uh, ha. I mean untuk sentuh betul-betul secara sensitif sebab melibatkan Orang A, orang B yang tak mungkin dikatakan yang boleh sentuh, tak nak mencari pasal. Ah. Jadi, YB okey lah. Tak apa. Iko anda letak kat sini. <laughs> takkan aku. I mean, ah. Ah. okey. Ah. Apa-apa ku tendang kemudian lah. <laughs> Lepas ni, lah kan? Okey. Ah. Disebabkan sebab <laughs> orang kata isu ni sensitif, jadi hmm. saya tak ada soalan spesifik lah. Saya tanya terus YB. Macam mana YB sebagai ahli politik respon kepada uh, isu ni? Ya, Saya ingat. Kebanyakan daripada kita husnul zon hmm. awalnya apabila isu ini mula timbul yeah. kerana kita tidak ada maklumat yang terperinci hmm -mm. um, pada pandangan. Sudah tentu masyarakat ada pandangan yang berbeza-beza mengenai dia ada dua perkara yang berbeza ni tau. Yeah. Satu ialah mengenai strategi menggunakan pemain yang dilihat bukan pemain Malaysia pemain import lah okay. untuk mewakili Malaysia hmm. yang itu ada pros dan cons ada pandangan masing-masing lah. ada yang merasakan kalau kita bawa uh, pemain um, import di Malaysia dia akan menaikkan mutu uh, dan itu akan membolehkan uh, mutu pasukan kita uh, kelab kita Bukan saja dia akan berfungsi dengan lebih komersial, dia lebih sustainable, tapi dia juga dah boleh bersaing di peringkat serantau. Itu ada satu pandangan. Ada satu lagi pandangan ialah kalau um, arena bola sepak tanah air kita ini dilihat uh, terlalu dimonopoli oleh pemain-pemain yang bukan Malaysia, hmm. maka itu akan menenggelamkan dan menutup peluang Uh, pemain Malaysia mm -hmm. Yang ini uh, pandangan yang saya selalu dengar Daripada dua belah pihak yang berbeza mm -hmm. um, Saya bukan pakar dalam okay. perkara ini Jadi yang itu soal bola Sebab mm -hmm. itu masa awal Apabila timbul soal uh, FIFA Semua mm -hmm. ni saya pun tak komen Manalah kerana mm -hmm. saya tak tahu Dan bukan bidang yang saya betul-betul yeah. semak kan? Tetapi perkara yang, yang kedua ni ialah berkaitan dengan isu kerakyatan, kerakyatan. dan isu kerakyatan itu bukan semata-mata soal pemain itu. Yeah. Soalnya ialah proses kerakyatan itu bagaimana ia dibuat dan dia mula melibatkan kerajaan lah kerana dia uh, Menteri Dalam Negeri uh, Datuk Sri Saifuddin bila dia bagi jawapan tu mm -hmm. saya ingat saya jawapannya kalau diringkaskan yeah. ialah dia telah menggunakan kuasa dan haknya seperti di bawah undang-undang. Setelah jawatan kuasa dan uh, proses yang lain berpuas hati bahawa mereka boleh diberikan kerayatan, maka beliau telah menggunakan kuasanya untuk beri kerayatan. Baik, now that is a public issue. Uh, more than anything else, that is a public issue. Eh. Itu pun saya tak komen lagi awal. Uh, tapi apabila FIFA telah mengeluarkan uh, bukti mereka dan hujah mereka bahawa mereka telah pun menjejaki dokumen-dokumen kelahiran yeah. dan ada bukti bahawa um, I think dia grandparents yes. lah eh tidak dilahirkan di Malaysia malah didaftarkan ada yang di Belanda ada di tempat yang lain semua uh, jadi satu dia menimbulkan persoalan bagaimana proses itu berlaku dan hmm. dibuat hmm. Uh, di peringkat hmm. uh, kementerian hmm. kan kedua dia menimbulkan soalan ia memalukan malaysia hmm. kan uh, jadi apa pun jawapan yang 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 kerajaan bagi uh, saya rasa majoriti rakyat kita merasa muan lah Hmm. Kerana dia memalukan Malaysia. Hmm. kan? Dan perkara ketiga yang mungkin lebih besar ialah... Sudah tentu ramai yang akan rasa... Kalau um, saya... Uh, ibu saya bukan rakyat Malaysia hmm. Saya nak dapatkan Kerayatan selepas berpuluh tahun Pun susah Jadi kenapa Datuk Sri Saifuddin Tidak menggunakan hak Dan juga kuasa Dia untuk memastikan Mereka yang ber berpuluh tahun Beratur ni hmm. uh, Tidak dipermudahkan begitu Jadi hmm. daripada isu Yang sebenarnya isu yang khusus kepada arena bola sepak sekarang Dia sudah yeah. menjadi masalah kerajaan lah Apabila um, FIFA menunjukkan bukti itu Dan pandangan saya lah Mungkin tak payah komen lah yang kerajaan tu. Just move on lah Sebab hmm. dia susah untuk mempertahankan perkara ini hmm. Kecuali memang ada bukti bahawa Uh, memang mereka lahir di sini mm -hmm, uh, mm -hmm. Jadi uh, Kalau nak kata oh, berdasarkan dokumen Yang telah diberikan kita Tak kisahlah FAM kata salah upload ke apa uh, Oleh itu kita berpuas hati Maka kita mengeluarkan sijil kelahiran sendiri mm -hmm. Untuk mengesahkan Jadi uh, Susah nak pertahankan benda tu. Memang susah nak pertahankan Jadi mm -hmm. Saya ingat Um, bila Saifuddin memberikan jawapan begitu, dia menambah satu lagi lapisan kemarahan lah. dan hmm. dia akan jadi a source of ridicule terutamanya oleh netizen. Hmm. Baik YB. Hmm. Okay. Ha, itu saja isu untuk yang <laughs> keras YB. Memang keras lah saya rasa. Korang nak dengar yang itu je lah. Kan? ya. Ha. Yeah. Hmm. Tapi saya rasa tak ada ahli politik lagi yang sampai... Apalah biasa lah. Conclusively... Tak adalah semua orang dia cakap macam itu. Okay. Ha. Nampak sangat tak tengok dan tak baca. I, I've been following. I think people have been saying they are peace. Okay. Hanayu je lah yang mengelak daripada isu ini. Maksud saya siapa yang perlu jawab yang boss yang kena jawab tu lah. Tetapi mempertahankan Saifuddin. Saya kalau saya masih lagi pimpinan PKR pun. Kalau saya ditanya pandangan oleh Saifuddin, saya kata lebih baik tak payah pertahankan lah. Baik, baik, ha, baik. Clear hmm. baby, hmm. message kepada mereka-mereka. Hmm. Okay.